makmal rangkaian mesti meja beserta. Dapat kerja pun susah. Buat aduan. Segera laporkan masalah ini terus cepat, mudah dan besar pengguna. Bila ramai yang guna, masalah pun cepat selesai. Dengan e-aduan sebagai pantauan dan ambil tindakan lebih cepat. Semua maklumat lengkap dan mudah diakses. Senang je. Masuk, hantar, buat, tekan. Tujuan utama sistem ini ialah untuk memudahkan proses pelaporan aduan seperti makanan kantin yang tidak memuaskan, masalah kebersihan tandas, kes buli, dan kerosakan kebersihan di kolej. Dengan ini, aduan boleh dikumpul dan dipantau secara sistematik oleh pihak pengurusan. Website e-aduan ini mempunyai beberapa kelebihan utama yang menjadikannya praktikal dan bermanfaat kepada semua warga kolej. Pertama, sistem ini dapat mengurangi penggunaan kertas kerana semua aduan dibuat secara digital. Ini bukan sahaja menjimatkan sumber, malah lebih merosak alam. Kedua, proses tindakan menjadi lebih pantas. Aduan yang dihantar akan terus direkod dan boleh disemak oleh pihak pentadbiran dalam masa nyata. Ketiga, semua data aduan disimpan secara sistematik dan selamat menggunakan teknologi pangkalan data seperti XAMPP. Ini memudahkan rujukan semula dan pemantauan statistik aduan. Akhir sekali, laman web ini direka bentuk untuk mesra pengguna dan boleh diakses 24 jam sehari, 7 hari seminggu, sama ada melalui komputer atau telefon pintar. Secara keseluruhannya, sistem ini memudahkan komunikasi dua hala antara pelajar dan pihak pengurusan kolej dalam menyampaikan isu dan mencari penyelesaian.